Okay. Hello, welcome. Nampak belakang oh, Nampak. Ha. Hari ni kita kat mana tu? Nampak tak? Stadium dah full, dah buka lampu. Kita bersiap untuk pergi ke stadium tengok Malaysia Singapore. So menang. Jadi kita turun terus, kita akan pergi. Stay tuned guys. Let's go. So guys, kita dah turun. Sekarang kita nak jalan kaki ke stadium. Tadi kita dah tunjuk eh, belakang tu stadium. Ni kita akan jalan terus sampai sana dan kita terus masuk. Okay, so jom kita layan perjalanan ke stadium. Oh.
show. Game hujan nampak hujan pula geng hujan kemenangan hujan rahmat hujan rahmat hujan rahmat 41 so kita layan je puas hati hari ni puas hati so makan tak habis aduh. So guys jangan lupa like, comment, share dan subscribe. Jumpa next video, bye bye.